Hey, what's up guys? Hari ni kita nak buat spaghetti carbonara. Jom kita start. Okay, first kita perlukan 3 biji telur. Yang ni tolong make sure guna telur yang sangat-sangat fresh eh. Sebab kalau telur tak fresh, nanti carbonara tu bau wangi. Okay, kita gaulkan dengan setengah cawan parmesan cheese. Okay, gaul-gaul sampai sebati. Lepas tu letak kat tepi. And then kita letakkan garam dalam air mendidih. Lepas tu masukkan spaghetti. Lepas tu yang ni ikut packaging lah. Kalau packaging tu kata rebus 12 minit, kita rebus 12 minit. Okay, kemudian kita perlukan streaky beef. Yang ni kat supermarket ada jual kat bahagian daging tu. Okay, kita potong-potong ikut saiz yang kecil-kecil macam ni. Lepas tu kita goreng dalam minyak sampai dia crispy, garing macam tu. Tak lama pun, sekejap je. Lepas tu kita bawa keluar, letak kat tepi dulu. And then dalam minyak yang sama, kita letakkan satu sudu butter. Kacau bagilah dia cair cantik melted macam ni. Baru masukkan kita punya spaghetti tadi. And then masukkan 1 hingga 2 senduk air rebusan spaghetti tu. Jangan buang. Okay, lepas tu yang ni penting, padamkan api. And then baru masukkan adunan telur dengan parmesan tadi. Lepas tu cepat-cepat kacau. Kacau non-stop sampai dia creamy cantik macam ni. Yang ni jangan lambat, jangan tunggu lama. And jangan hidupkan api lah, sebab nanti dia akan jadi berketul. Kita tak nak. So kita nak texture dia semua macam ni lah. And then barulah kita masukkan black pepper. And then letakkan balik kita punya streaky beef tu tadi. Lepas tu kacau. And then sedia untuk dihidang. Yang ni aku sarankan nak dekat buka puasa, nak azam tu, barulah korang masak. Sebab yang ni kena panas-panas makan baru best. Nah, kalau dah sejuk memang kurang jawabnya. Kisah sajalah untuk hari ini. Selamat mencuba everyone. Selamat berbuka.